Hai guys, nama saya Asri Badrun dan hari ini saya nak uji tahap patriotisme kepada semua peminat setia di The Chicken Rice Shop. Dan kalau mereka dapat jawab soalan saya dengan betul, mereka berpeluang untuk memenangi voucher percuma dari The Chicken Rice Shop. Jadi jom apa, tunggu lagi, ikut saya jom. Soalan yang pertama, ada berapa rukun negara Malaysia? 5 Okey. 5. Soalan yang kedua, apa nama bendera Malaysia? Jalur Gemilang. Jalur Gemilang. Jalur Gemilang. Jalur Gemilang. Bila Malaysia sambut kemerdekaan? 1957. Betul ke? Betul ke? Betul. 31/8/1957. Betul ke? Nice. Apa lagu kebangsaan Malaysia? Negaraku. Negaraku? Negaraku? Negaraku. Okey. Siapa Perdana Menteri Malaysia yang pertama? Tunku Abdul Rahman. Razak. Abdul Rahman. Abdul Rahman. Tunku Abdul Rahman. Okey. Boleh jawab selama tak? Okay. 1, 2, 3. Tunku Abdul Rahman. Alright, betul. Tunku Abdul Rahman. Abdul Rahman. Abdul Rahman. Ya, ya. Jadi setakat itu sajalah soalan-soalan kami untuk semua peminat-peminat di The Chicken Rice Shop ini. Saya ingin nak ucapkan terima kasihlah sangat-sangat kepada anda semua. Dan saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-65. Jangan lupa untuk muat turun aplikasi Sedaps untuk menikmati promosi-promosi eksklusif sempena Merdeka ini di The Chicken Rice Shop. Bye! The Chicken Rice Shop, chicken rice and more.